Snake. Ah. Ah. Ant. T. T. Tennis. I. I. Ink. P. P. Puff. N. N. Net. K. K. Cat. E. E. Egg. H. H. Hop. R. R. Rag. M. M. Meal. D. D. Drum. G. G. Gurgle. O. O. On. Umbrella. L. L. Lollipop. F. F. Fish. B. B. Bat. A. A. Pain. J. J. Jam. O. O. Goat. I. I. Tie. E. E. B. Or. Or. Fork. Z. Z. Buzz. W. W. Wind. Ng. Ng. Strong. V. V. Van. U. U. Book. Ooh. Ooh. Moon. Y. Y. Yogurt. X. X. Fox. Ch. Ch. Chicken. Hush. Th. Th. This. Th. Th. Three. Qua. Qua. Quack. Ow. Ow. Ouch. Oi. Oi. Oil. You. You. Q. Mixer. R. R. Arm.